pemilihan 10 calon PKR dibuat berasaskan keupayaan. Rahman Dahlan undur dari PRN 17 Sabah. PKR Bengang BNGRS langgar kerusi PH. Ketua Pemuda Star letak jawatan umum tanding bebas. Kadang KPM buat sistem tukar guru suka sama suka dan Datuk Bandar KL Maimunah bakal ditugaskan semula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Nextstep News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Nextstep Malaysia. Pemilihan 10 calon yang diumumkan PKR baru-baru ini untuk mewakili parti itu pada pilihan raya negeri PRN Sabah ke-17 dibuat berasaskan keupayaan calon berkenaan menang pada pilihan raya itu. Pengarah bersama pilihan raya PKR Saifuddin Nasution Ismail berkata kesemua calon berkenaan telah melalui penelitian rapi oleh jawatan kuasa pilihan raya parti yang menilai pelbagai aspek sebelum membuat keputusan mengakui ada 3 atau 4 nama calon daripada 10 nama yang dinamakan mempunyai rekod keluar masuk parti lain sebelum ini. Saifuddin berkata, beliau mengikuti rapat reaksi terhadap pengumuman calon yang dibuat. Beliau berkata demikian bagi mengulas mengenai 10 calon PKR bagi PRN ke-17 termasuk 4 calon yang disifatkan sebagai calon payung terjun yang ada rekod menyertai pelbagai parti atau calon yang baru masuk parti. Saifuddin menjelaskan, pertimbangan utama dalam proses penamaan calon bukan sekadar latar belakang atau tempoh keahlian, tetapi kekuatan untuk menang di kawasan ditandingi. Abdul Rahman Dahlan, Timbalan Ketua UMNO Sabah, secara rasmi menarik diri sebagai calon PRN Sabah ke-17 bagi kerusi Don Tempasuk. Sehari selepas menafikan sebarang pertelingkahan dengan ketuanya, Bung Mokhtar Radin. Bung Mokhtar mengesahkan keputusan itu ketika dihubungi FMT memaklumkan bahawa Rahman telah memberitahu parti tentang hasratnya untuk menarik diri. Dalam kenyataan melalui Facebook, Rahman menyatakan beliau telah memaklumkan kepada Presiden AMNO Ahmad Syahid Hamidi bahawa beliau ingin memberi laluan kepada muka baharu dan pemimpin tempatan dari Kota Belud bagi mewakili UMNO di kerusi tersebut. Beliau menjelaskan sepanjang tiga kali bertanding di Parlimen Kota Belud 2013, 2018 dan 2022 dengan dua kemenangan dan satu kekalahan, UMNO masih mengekalkan undi majoriti di Dun Tempasuk. Bong turut menyatakan bahawa penggantian calon di tempat sok akan dilakukan dengan menggantikan Rahman dengan ketua bahagian AMNO kota Belud, Aswan Norjad. Takat ini Barisan Nasional BN telah mengumumkan 45 calon bagi PRN ke 17 dan Bong menyatakan angka itu boleh berubah menjelang penamaan calon pada 15 November. Parti Keadilan Rakyat PKR Sabah menyuarakan bantahan terhadap tindakan Barisan Nasional BN dan Gabungan Rakyat Sabah GRS yang meletakkan calon di tiga kerusi Dewan Undangan Negeri DUN yang bakal bertembung dengan Pakatan Harapan PH pada PRN Sabah 29 November ini. Ketua PKR Sabah Mustafa Sakmud berkata, tindakan BN meletakkan calon di DUN Karamunting salah satu daripada empat tambahan kerusi diumumkan pengerusi BN Sabah Bermuhtar Radin menimbulkan kekeliruan dan ketegangan antara parti dalam gabungan kerajaan. Dia terus memaklumkan GRS meletakkan calon di Kadamayan dan Moyog dua kerusi yang sebelum ini dipersetujui akan ditandingi oleh Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu APKO mewakili PH Sebelum parti itu mengumumkan keluar daripada gabungan pada awal minggu ini. Menurut Mustafa, selepas aku meninggalkan PH, kerusi berkenaan sepatutnya kekal ditandingi oleh parti komponen dalam gabungan itu, bukannya diambil alih oleh GRS atau BN. Untuk rekod, PRN kali ini menyaksikan kerjasama di antara GRS dan PH di Sabah, sementara BN turut berpakat dengan PH dalam konteks kerajaan perpaduan. Namun, tiada kerjasama rasmi atau langsung antara BN dan GRS di peringkat pilihan raya negeri. Ketua Pemuda Parti Solidariti Tanah Air Kustar, Jordan Jude Alren, mengumumkan peletakan jawatannya selepas mendakwa Presiden Parti, Jeffrey Kitingan gagal menunaikan janji memberi peluang kepada calon muda untuk bertanding pada PRN Sabah. Jordan menjelaskan keputusan dibuat selepas tiada seorang pun wakil pemuda Star disenaraikan sebagai calon meskipun kitingan sebelum ini berjanji akan memberi ruang kepada generasi muda termasuk menamakan dirinya sebagai calon bagi kerusi Don Tulid namun dalam pengumuman senarai calon kerusi Tulid diserahkan kepada Evaritus Gunkit sebagai calon rasmi Star sekaligus menafikan peluang Jordan untuk bertanding di bawah tiket parti sendiri. Menurut Jordan, kitingan sebelum ini memberi jaminan bahawa sekurang-kurangnya 30% daripada keseluruhan kerusi DUN akan diperuntukkan kepada calon muda. Bagaimanapun, senarai akhir calon yang diumumkan parti ternyata tidak menepati janji tersebut. Beliau turut mengesahkan bahawa selepas peletakan jawatan itu, beliau akan bertanding sebagai calon bebas di kerusi Don Tulit sebagai tanda protes terhadap keputusan kepimpinan parti yang didakwanya tidak menghargai suara dan peranan golongan muda dalam star. Seorang wakil rakyat kerajaan mencadangkan agar Kementerian Pendidikan Malaysia KPM mencontohi langkah Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dengan memperkenalkan sistem pertukaran suka sama suka bagi menangani isu kekurangan guru di sekolah seluruh negara. Ahli Parlimen Keluang Wong Shuki berkata, sistem itu bukan sahaja dapat menyeimbangkan penempatan tenaga pengajar antara negeri dan daerah tetapi juga membantu kebajikan guru yang berdepan masalah pasangan tinggal berjauhan atau penempatan jauh daripada keluarga. Menurutnya, langkah tersebut dapat menjadi penyelesaian praktikal kepada isu penempatan guru yang sering menjadi aduan utama setiap kali sesi persekolahan baru bermula. Wong turut memaklumkan bahawa KPM menjangkakan keperluan tenaga kerja seramai 509,451 orang tahun hadapan bagi mengoperasikan peringkat pendidikan awal rendah, menengah dan lepas menengah di seluruh negara. Tambahnya lagi, beliau yakin sistem seperti itu dapat memperbaiki pengurusan sumber manusia dalam sektor pendidikan yang kini dianggap antara isu kritikal di bawah KPM, terutama dari segi penempatan dan kebajikan warga pendidik. Untuk rekod, pada 1 Oktober lalu, KKM telah melancarkan sistem pertukaran suka-sama-suka P3S yang bertujuan mengurangkan birokrasi, mempercepat proses pertukaran penempatan serta menjaga kebajikan kaki tangan kesihatan, model yang disarankan agar turut digunapakai oleh KPM. Maimunah Muhammad Sharif, Datuk Bandar Kuala Lumpur dikabarkan bakal menerima penugasan baharu tidak lama lagi menurut sumber yang rapat dengan pihak Putrajaya dan Pentadbiran Bandar. Memetik Malaysia kini, Sumber menyatakan bahawa walaupun tarikh rasmi belum diumumkan, tugas baru beliau akan diumumkan secara rasmi pada Jumaat ini. Beliau dilantik ke jawatan Datuk Bandar Kuala Lumpur pada 15 Ogos 2024 menjadi wanita pertama memegang jawatan itu. Menurut sumber yang rapat dengan pejabat Maimunah, pemindahan itu bukanlah kes penamatan kontrak atau peletakan jawatan secara sukarela tetapi dikategorikan sebagai penugasan semula ke bahagian lain dalam kerajaan dengan penjelasan bahawa beliau telah menyiapkan mandatnya lebih awal. Ketika ditanya, Maimunah Enggan mengulas dan Pejabat Salihah Mustafa, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan, masih belum memberi sebarang respon rasmi mengenai perkara itu. Walau bagaimanapun, sumber berkata, Perubahan itu dianggap sebagai perkembangan positif bagi beliau menyelesaikan penggalnya sebagai datuk bandar dan bukan atas sebab negatif seperti konflik atau pemendekan tempoh perkhidmatan. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstab News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstab Malaysia dan subscribe YouTube Netstab TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan Salam Sejahtera